sesiapa pun boleh bertanding. Hanya dia kena pakat lah. Tak tahulah sama ada Pakatan Harapan dah pakat ke tidak. Pasal kita tengok umpamanya, oh bila BN, calon-calon BN sudah disenarai, dah melalui saringan SPRM kan. Kita tengok respon daripada Datin Sri Wan Azizah. Dia kata oh calon-calon PH takkan diserahkan nama kepada apa, kepada SPRM untuk disaring. Pasal memanglah, pasal dia pun belum boleh putuskan kan, pasal saya ingat masih lagi tak ada kata sepakat di kalangan parti-parti dalam Pakatan Harapan yang siapa nak bertanding di mana. Pasal saya dengar Johor Bahru ni pun ramai yang menuntut ni. Jadi alhamdulillah lah ya, pada kami tugas kita bermula adanya ada pilihan raya tak ada pilihan raya, tugas kita dilaksanakan sebaik mungkin. Jadi tanggungjawab kita kepada pengundi dan pada penduduk Johor Bahru dilaksanakan bukan dengan fikir yang pilihan raya siapa nak jadi calon, tak, kita belum fikir lagi pun siapa nak jadi calon kan, tapi kita tahu pastinya Barisan Nasional akan bertanding di semua kawasan parlimen. Dan sebab itu Barisan Nasional melalui parti komponennya ya, menjalankan program seperti biasa. Dan bukan kita kata oh kita kena tengok sama ada siapa nak bertanding, calon mana. Kita nama-nama calon, kita pun tak tahu siapa nama-nama calon, tapi memang sudah dihantar kepada SPRM. Bagi Pakatan Harapan, saya rasa dulu PKR yang letak calon. Hari ini saya dengar ada yang diminta, ada pula Pribumi yang minta pula ya. Jadi tak tahulah siapa nak bertanding, jemputlah kan. Kita tak boleh halang, ini demokrasi kan. Demokrasi ialah di mana kita mesti bersedia untuk bersaing di atas rekod kita dan rekod pencapaian kita dan juga janji kita untuk masa depan. Nah, itulah keadaan Barisan Nasional lah daripada dulu sampai sekarang. Kita bukan kata oh awak jangan boleh bertanding, tak. Kita yang mustahak pilihan raya ialah proses kan. Parti akan sentiasa bekerja dan tak kira siapa Barisan Nasional menyertai dalam pilihan raya, kerana itu proses demokrasi untuk menubuhkan kerajaan dan untuk melaksanakan tanggungjawab bagi membangun dan membina serta mempertahankan kedaulatan negara.